Assalamualaikum dan salam sejahtera semua Video yang lepas kita dah ceritakan 10 model kereta yang memang Confirm akan masuk ke pasaran Malaysia Tapi, memandangkan ada banyak lagi Model-model yang akan masuk ke pasaran Malaysia Tahun ni, kali ni Abang tampilkan lagi 10 lagi model yang dijangkakan akan masuk ke pasaran Malaysia bagi tahun 2020. bagi korang yang mungkin terlepas, ni kau boleh tengok video dekat atas. Termasuklah motor-motor yang bakal masuk ke Malaysia pada tahun ni. Semua kita letak dekat atas ni. Okey? Jadi, tolong itu bagi korang yang ternanti-nantikan kita baru nanti kalau kau nak tahu apakah model baru yang akan dibawa masuk pada tahun ini, follow-follow lah channel ini. Ah ha, jangan lupa juga follow juga lah semua social social media kita orang, Facebook, IG, TikTok, Pandu dan juga pergi kat website kita orang, pandulaju.com.my. Jom. Let's go. Okay, yang pertama Toyota Vios Hybrid. Yeah, this is the first time Vios ada hybrid. Yang mana so untuk model ni dah lama dah kita tunggu. Aku rasa dah setahun lebih kot kita dah tunggu model ni masuk ke pasaran Malaysia dan finally yes, dia dah masuk ke pasaran Malaysia. Even kalau kau masa kau tengok video ini, dia orang dah buka booking dah dan dia orang akan launch anytime daripada sekarang. Yang mana untuk model ini dia akan didatangkan dengan dua pilihan variant iaitu HEV standard dan juga HEV GR Sport. Yang mana yang paling penting harga dia beb. Oh, harga dia serius beb. Sangat-sangat boleh dengar. Yang mana untuk ini harga dia start daripada RM103,900 dan untuk yang GR Sport tu adalah RM111,900. Serius. Harga ni kalau kau tanya kepada abang, memang murah. Dan antara perubahan yang paling ketara sekali yang anda boleh lihat dari segi front grill memang front grill yang baru termasuklah screen 10.1 inci yang baru. Of course, yang ini datangkan dengan Apple CarPlay dan Android Auto. Dan sudah semestinya, perubahan yang paling besar sekali of course adalah hybrid ya. Yes, yang ini datangkan dengan Ford Generation Hybrid System yang mana untuk yang ini digunakan lagi gunakan enjin 1.5 liter 2NR VEX yang mana untuk total output dia adalah 111 PS dan untuk yang ni digunakan kotak gear ECVT tetapi apa yang paling penting sekali adalah dari segi full consumption dia kalau ikutkan pengiraan NEDC dia punya full consumption adalah 3.6 liter per 100 km ataupun 27.7 km per liter Dahsyat weh. Mari seterusnya. Ah, ini juga ramai yang tunggu. Mazda CX-5 finally. Gila beb. Dia dekat Malaysia dah lebih 10 tahun. Facelift punya facelift punya facelift punya facelift dan finally generasi yang terbaru Mazda CX-5 dijangkakan akan masuk ke Malaysia pada tahun ini walaupun dari segi design dia nampak lebih kurang sama je kan tetapi sebenarnya dari segi dimensi dia adalah lebih besar daripada Mazda CX-5 yang sedia ada dekat pasar Malaysia dan kita jangkakan model ini akan masuk sekitar Q3 lah dan of course mod model ini kita dimaklumkan akan dimasukkan secara CBU dahulu sebelum akan di CKD kan dekat kilang dekat Inokom dekat Kuling tu sana. Dan untuk yang ni, ah interesting ya antara perubahan paling ketara adalah untuk enjin. Enjin ni digunakan 2.5 liter E skyactiv G petrol tetapi kali ni dia ada pertambahan 24 volt mild hybrid ataupun kita gelarkan dia sebagai MH EV dan total output dia adalah 141 PS dan juga 238 Nm torque dan of course yang ini datangkan dengan 6 kelajuan Sky Active Drive Automatic iaitu ini adalah versi front wheel drive dan macam mana kata dimensi dia adalah lebih besar daripada sebelum ini dan untuk design ni personally abang dah tengok model ni itu dekat Japan yang model ni sebenarnya lagi uh, modern sikit lah yang mana kalau kita tengok kan untuk bahagian dalam antara benda yang baru kita nampak lah dia punya center display dan setelah itu juga untuk boot dia uh, adalah lebih besar lah 5 883 liter dan of course dari segi ada dia pun lebih full dan harga dia kita jangkakan mungkin tak murah kalau ikutkan trend Mazda mungkin slightly lebih mahal sikit daripada Mazda CX-5 yang ada dekat Malaysia sekarang ni Tapi kita jangkakan mungkin akibat daripada tekanan lambakan model-model China yang sedia ada Kita jangkakan mungkin Mazda akan cuba maintainkan ataupun naik pun slightly lebih sikit Mungkin eh Slightly lebih sikit daripada Mazda CX-5 yang sedia ada So adakah kawan salah satu yang menunggu Mazda CX-5 generasi terbaru ni masuk Malaysia? Aku dah lama tunggu dan tak sabar aku. Model seterusnya, ini adalah antara model yang aku nanti nantikan juga iaitu daripada BMW model premium iaitu BMW iXC Neo Cluster. Abang rasa ini adalah sebuah model EV daripada BMW dan dalam banyak-banyak model daripada BMW, ini adalah model BMW yang range dia yang paling panjang sekali yang mana untuk full charge dia boleh pergi sampai 805 km. Weh, gila jauh kot. Serius babe. Dan untuk model ni, styling dia, unik dan juga lain daripada yang lain yang mana selama ini kita tak komplain apa tau BMW hidung makin hari Makin Musa. Tapi untuk RXC ni hidung dia bagi kecil. Design kali ni dia memang nampak sangat unik termasuklah dia punya pop-up door. Kalau ikutkan pop-up door dia bukan tarik tau. Dia macam ada something touch kat situ barulah dia boleh buka pintu kat sini. Dan untuk interior dia pun sangat lawa bagi abang. Dia punya panel meter dia. Panel meter dia bukan commissioner dekat atas steering tau Tapi sebaliknya panel meter dia berada dekat atas sekali, berada betul-betul dekat panel cermin tu daripada kiri sampailah ke kanan. Total panjang dia adalah 1 1.1 meter dan dia boleh ubah tau apa yang kita letak yang ni memang serius unik lah dan untuk yang ni bateri dia lebih besar 108.7 kilowatt yang ini gunakan NMC Bateri is a dual motor, total output pun tinggi 469 PS dan juga 645 Newton meter top. 0 to 100 4.9 saat dan again full charge 805 km single charge WLTP gila baik. Model seterusnya daripada Japan juga iaitu Honda Step Wagon. Ha yang ini sebenarnya menjadi pesaing kepada C28 Nissan Serena yang dah ada dekat pasaran Malaysia. Cuma untuk model ni kita orang tak pasti sebenarnya sama ada dia akan masuk Malaysia ataupun tidak sebab kalau kita risik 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 dia kata macam tak risik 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 macam ya yeah. so tak apalah aku masukkan sekali tetapi untuk model ni sejujurnya abang I'm not confident dia akan masuk Malaysia tidak tetapi kalau kita ikutkan model recon memang dah ada dah kita dah nampak dah on the road yang orang dah start dah beli model recon tapi kalau dia bawa masuk aku rasa antara halangan yang paling besar mungkin sampai sekarang dia tak masuk because of the price harga dia tetapi kalau kita tengok dekat negara jiran kita harga dia lebih murah kan sebab untuk model ni dia memang dia dah lancar dekat Thailand. Even Indonesia dia dah show dua tahun lepas dah benda tu ataupun Thailand dua tahun lepas dah. Dan dia orang dah start launch pada tahun lepas 2025. Antara kelebihan dia lah dari segi dalam display space ni memang luas. I'm no have any issue. Termasuklah untuk engine yang ini digunakan engine 2.0 liter iVTEC petrol dengan uh, 145 PS dan juga 175 Nm Memandangkan dia ada motor elektrik, total output dia akan jadi 184 PS dan juga 315 Nm dengan transmisi gunakan kotak gear ECVT. Cuma kali ini punya step wagon dia dah tak ada ciri-ciri unik dekat pintu belakang tu. Apa dia? Waku waku door Ya, yeah, itulah antara keunikan yang ada dekat step wagon. Nah, angkara harga kalau masuk bagi aku tak murah lah. Anda katalah kalau dia jual RM200,000 ataupun lebih sikit lah. Kau rasa boleh beli ke? Baik beli. Pada seterusnya, ha ini kita ada confident yang menyatakan dia akan masuk ke pasaran Malaysia. Ya, yeah, Honda Prelude yang mana dekat Klim hari tu, Klim Motor Show dia orang dah pamer kan. Cuma hari tu tak boleh tengok dalam. Tapi hari tu kita orang dah buat review penuh. Kau boleh tengok dekat atas juga. Yang mana kita pun dah pergi test Kita orang pergi test dekat Lita uh, Montegi tau. Lita Montegi kau tak ingat dekat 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 Japan. Uh, tahun lepas kita nak pergi, kita dah bawa dah kereta tu dan selepas 20 tahun kita jangkakan. Aku rasa confident tu tinggi lah untuk ini Honda Prelude dijangka akan masuk ke Malaysia pada tahun ini. Of course ini adalah sebuah model sport coupe hybrid yang mana sebenarnya digunakan platform yang sama je dengan Honda Civic Type R termasuklah dari segi chassis dan juga suspension dia pun memang daripada Civic Type R. Cuma untuk yang ni dia tak macam Civic Type R. Civic Type R dia lebih ganas, lebih sporty. Tetapi yang ni lebih kepada suitable, dia laju tapi pada masa sama juga dia sesuai untuk kita bawa family untuk sama-sama dengan dalam kereta yang ni. Dan untuk yang ni digunakan engine 2.0 liter petrol datangkan dengan dual motor elektrik dengan gabungan output dia adalah 200 horsepower dan juga 315 Nm torque. Uh, kotak gear sama juga digunakan ECVT dan juga dia ada Honda S Plus Shift. Ni adalah merupakan model front wheel drive lah. Dan untuk harga ini kalau dia jual RM200,000 tak mungkin lah. Sebab Type R pun dah RM300 lebih. Kan? Anda kata dia jual rm lebih lah. Aku rasa boleh consider ni. Model seterusnya, model daripada China yang menjadi pesaing kepada tank 300 iaitu model daripada J2 yang mana ada dua model yang dijangka akan masuk iaitu J2 T1 dan juga J2 T2. Ha, yang mana dekat pasaran Malaysia J2 T2 dah ada dah. Dia orang dah start pamer dah. J2 T1 dia orang tengah testing sekarang ni dan dia akan launch anytime pada waktu sekarang kita jangkakan mungkin Q2 ataupun Q3 dan dua-dua ni gunakan output ataupun engine yang berlainan. Yang masing-masing gunakan 1.5 liter turbo dan juga 2.0 liter turbo. Of course ini adalah sebuah model ini uh, tak hardcore tetapi lebih kepada model off-road yang moden yang dia ada capability untuk melakukan uh, off-road off-road ringan yang mana kalau kita ikutkan dari segi design ni memang cantik serius design ni memang cantik dan of course yang ni akan menjadi pesaing kepada tank 300 eh, yang mana untuk T2 tu tak salah abang dia punya saiz memang hampir-hampir lebih kurang sama dengan tank 300 dan kalau tank 300 jual 200 lebih katanya untuk model ni harganya jual bawah 200 ringgit so bagi korang yang nak tengok model ni kita dimaklumkan T2 memang dah ada dah dekat showroom selected showroom kau boleh pergi tengok kau pergi cuba sekali tinggi kau tengok sikit bobot sini dia masih lagi belum launch tapi interesting part lah harga dia below 200000 Dasar. model seterusnya ha, lain yang kita minta lain yang kita dapat <laughs> ya yeah, ini memang dah confirm model daripada Japan juga iaitu Toyota Hilux BEV ataupun EV Hilux ha, yang mana tahun ni adalah tahun yang agak meriah untuk Toyota tahun ni aku rasa ada 5 ataupun 6 model yang dia akan dibawa masuk ke Pasar Malaysia selain daripada Vios ini juga antara model yang dia akan masuk yang mana kita harapkan Hilux Champ masuk ke Malaysia tapi malangnya tak dia bawa masuk yang Hilux bersih EV aku tak tahulah boleh jual atau tak, tak boleh jual dan ini desain dia juga antara yang mengundang kontroversi. Sebab dekat Thailand dah launch, dekat Thailand Moto Expo itu, desain dia ada kata cantik, ada kata-kata, apa benda ni? Dia memang nampak modern lah desain dia sekarang. Tapi dia dah lari sedikit. Desain highlight yang rugged selama ini kan. Tapi kali ini dia unik sedikit. Aku tak tahu. Sebab untuk desain ni very, very subjective. Dan back to the model ini untuk yang ini digunakan bateri yang tak besar digunakan 59.2 kW dual motor yang ini adalah versi all wheel drive cuma dari segi power dia dia tak tinggi sangat tau dari segi power dia dari segi 196 PS tapi dari segi output dia aku, kita tak pasti sebab so, dia ada dua dia ada dua motor depan adalah 205 Nm top belakang adalah 268 Nm top so far dia tak ada combine number yang berapakah total output yang diberikan tapi it's okay yang paling penting kita nak tahu untuk full charge Berapa jauh dia boleh pergi Malangnya tak jauh Untuk single charge 59.2kW Bateri Dia cuma boleh pergi 240km WLTP Sahaja Wish aku rasa ini Antara orang yang akan kecam lah. Ada orang confident Ataupun tidak Tetapi ada orang yang beli Mungkin dia adalah fan Toyota Ataupun dia nak lain daripada lain Dan ya Dia setakat nak jalan dekat-dekat je Mungkin dia akan consider kan Dan OBC dia not bad OBC dia 125kW Untuk DC Tetapi untuk AC charger Dia cuma support 10kW saja. Dan for yang ni gunakan Shibai Wire Electronic Power Steering yang ini dan juga dia punya design pun adalah design yang baru anggaran harga kami tak pasti kalaulah dia jual harga lebih mahal daripada Hilux sedia ada tak senang buat. Seterusnya, model daripada China. Iaitu, ada orang sebut lipas. Ada orang sebut lepas. Aku pun tak tahu. Tapi sebenarnya, sebutan sebenarnya adalah lepas. Ah, aku pun tak tahu sebenarnya. Lepas L6 dan juga Lepas L8. Dia adalah gabungan antara leopard dan juga passion. So, dipanggilkan sebagai lepas. Ah, lebih kurang itu lah. Tapi aku panggil lipas lah. Senang lah sebut lah. Itulah siapa suruh pilih namanya macam ni. Kan, nak sebut pun payah. Lepas ke lipas ke whatever lah. Dan untuk model ni, kedua-dua adalah model daripada... SUV even office dia orang memang dah ada dan bagi korang yang tak tahu lepas sebenarnya adalah satu company ataupun sub company di bawah Cherry oh, so untuk model ini ini adalah sebab so dia ada berbagai versi tau dia ada model PHEV dan juga dia mungkin juga ada versi petrol dan juga dia ada versi hybrid kita tak tahu lagi model mana yang akan masuk ke pasaran Malaysia tetapi apa yang pasti uh, yang kalau kita ambil yang paling power sekali lah yang ni gunakan 1.5 liter turbo dengan electric motor dengan total output 275 PS 365 Nm torque dan untuk yang ni dia pun punya bateri saja itself boleh go to up to 100 km dan total dia untuk satu single charge can up to 1300 kilometer. Ini adalah model PHEV kalau nak charge boleh, tak charge pun boleh jugaklah. Tetapi apa yang pasti untuk dia punya interior dia memang sangat luas. Abang pernah masuk dalam dan juga dia sangat besar dan juga untuk teknologi dia pun agak canggih juga. Dan untuk model ini kita jangkakan akan masuk ke Malaysia pada tahun ini dan harga dia antara mungkin 130,000 mungkin untuk L6 dan untuk L8 kita jangkakan mungkin sekitar 70 ataupun bawah RM200,000. Tetapi apa yang pasti, dua-dua model ni memang confirm akan masuk ke Malaysia. Model seterusnya, GWM Raptor PHEV. Kalau aku sebut Raptor, kau ingat Ford Ranger Raptor. Tapi bukan. Yang untuk model ini memang dah disahkan akan masuk ke pasaran Malaysia pada tahun ini. Of course, ini adalah sebuah model plug-in hybrid. Termasuklah datangkan dengan teknologi terbaru daripada JWM iaitu Hi4. Hybrid Intelligent All Wheel Drive. Dialah sebuah model truck pickup yang mana untuk ini digunakan engine 1.5 liter turbo dengan dua Electric motor all wheel drive dengan 443 horsepower dan juga 750 Nm torque. Untuk bateri saya dikatakan katanya untuk full EV range boleh pergi 100 hingga 150 km dan total output ataupun total range minyak dan juga bateri can up to almost 900 hingga 1000 km which angka yang sangat sangat bagus biasanya untuk boleh buat paling jauh paling jimat minyak tapi adalah D-Max lah dan of course untuk model ni dia adalah sebuah model off-road SUV rugged dan juga ada boxy sikit dia macam ala-ala Defender dan juga ala-ala G-Wagon juga macam ni ha so kalau macam ni dia bawah 100 lebih ribu boleh beli tak? Haa, okey kan? Dan model terakhir. Haa, daripada Kia. Sekarang ni semua semalam maklum, Kia adalah di bawah pengurusan baru iaitu Kia Sale Malaysia. Ini adalah direct daripada Korea masuk ke pasaran Malaysia yang mana untuk model pertama yang di on itu adalah Kia Carnival Festive. Tetapi, satu lagi Kia Carnival yang akan masuk ke pasar Malaysia tahun ini adalah Kia Carnival versi Hybrid Ataupun Kia Carnival Hybrid Dengan enjin yang berlainan Yang mana untuk sekarang ni Untuk pasar Malaysia kalau kita nampak harga dia dah turun daripada dulu Dia ada 7 seater dan juga dia ada 11 seater Tetapi yang itu gunakan versi diesel 2.2 liter Smartstream enjin versi diesel Tetapi untuk yang ini ha, Enjin dia kecil sikit Yang ni memang dah confirm 100% yang akan masuk ke pasar Malaysia Ini adalah CKD dekat Kilang Inokom yang mana untuk yang ni antara perubahan yang paling ketara sekali dari segi enjin lebih kecil sikit 1.6 liter turbo hybrid dan juga of course dia ada electric motor dengan 245 PS dan juga 367 Newton meter torque. Kotak gear gunakan kotak gear 6 speed automatic front wheel drive. Untuk design ni kalau kita lihat kan memang luaran memang design yang baru atau masuk dengan sekarang ni kan. Untuk lampu dia kita nampak macam ala-ala Kia EV9 nice sikit. Tayar pun baru untuk rim baru juga 19 inci. Untuk interior kita jangkakan cuma akan ada 7 seater saja yang akan masuk ke pasaran share mungkin dan untuk sistem infotainment ni agak besar 12.3 inci plus dengan ada digital cluster 12.3 inci yang ini adalah mungkin untuk versi paling tinggi sekali lah of course ada wireless Apple CarPlay dan juga Android Auto dan untuk harga anggaran mungkin lah kita jangkakan sekitar RM200,000 confirm tak lagi sebab untuk versi yang 7 seater pun dah RM248,000 sekarang ni mungkin dia berada between yang itu or more sebab untuk segment ni tak ada tau kompetitor dia. Yang ada pun Alfred Ben Itu je. Yang lain tak ada dah. Sebab so, dia bermain dengan seorang. So, macam boleh tak boleh? Adakah anda salah seorang yang menantikan model ni? Jadi itulah antara 10 model kereta part yang dijangka akan masuk ke pasaran Malaysia pada tahun ini Tetapi apa yang pasti Majoriti yang Abang sebut tu Confirm akan masuk ke pasaran Malaysia Dan again Tahun ni adalah tahun yang agak meriah Untuk pasaran Malaysia So dijangkakan ada juga beberapa jenama baru Yang akan masuk ke Malaysia Dan juga banyak juga Model-model baru Yang akan masuk ke pasaran Malaysia juga Walaupun dari segi TIV dia Katanya akan drop sekitar 3.6% Tak silap Abang Berbanding daripada tahun 2025 Tetapi kita jangkakan Tahun ni juga adalah tahun yang meriah Untuk segmen otomotif negara kita Tapi yang pasti pengumuman daripada MAA yang menyatakan tiada kenaikan harga untuk model CKD which is a good news ok so, sampai sini saja video kita pada kali ini macam lah? ada sebarang komen nak suruh kita buat video apa nyatakan dengan nak komen bawah dan macam biasa bagi anda yang mungkin baru jumpa channel ini masih dah subscribe bantulah kita subscribe untuk kita koceng follow juga lah segala social media kita orang Facebook, IG, TikTok, Panaju dan kita akan jumpa dah pada masa akan datang bye bye semua Assalamualaikum